السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ
Ampun Tengku, patik mohon limpah perkenan duli yang amat mulia Tengku Mahkota Ismail Ibni Sultan Ibrahim Pemangku Raja untuk patik memulakan Imrah Al-Quran. Ampun Tengku, Qari'ah tadi membaca surah An-Naml bermula ayat 60 hingga 66. Al-Quran adalah kitab suci dan mukjizat yang Allah hadiahkan kepada umat akhir zaman menerusi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman ini, ilmu paling tertinggi adalah ilmu sastra dan sains teknologi. Maka Allah hadirkan Al-Quran untuk mentauhidkan Allah 30 juzuk 114 surah. Majlis tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan akan berakhir pada malam ini. Namun pembelajaran dan pembudayaan Al-Quran tidak boleh berhenti. Ibu bapa khususnya perlu menerapkan pendidikan Al-Quran kepada anak-anak sejak daripada kanak-kanak. Apabila kita sebut tentang pendidikan Al-Quran, di negeri Johor kita jadikan teladan. Di sini bermula era sistem pendidikan Islam yang sistematik. Pada tanggal 18 April 1895, almarhum Sultan Abu Bakar telah menggubal undang-undang tubuh kerajaan negeri Johor, menjadikan Islam agama negeri dan jajahan takluk. Selanjutnya daripada itu, 1 Jun 1902, almarhum Sultan Ibrahim telah menitahkan seluruh anak-anak negeri Johor untuk mendapat pendidikan sejak umur 7 tahun. Akhirnya bermulalah penubuhan sekolah Al-Quran, kemudian sekolah kitab, kemudian sekolah agama petang, kemudian sekolah agama darjah khas hingga tertubuhnya Ma'had Johor pada 1960. Sistem pendidikan Islam ini menjangkau 100 tahun daripada tadika Islam Johor hinggalah Kolej Resi Islam Johor Sultan Ibrahim. Mengambil semangat yang sama, Kerajaan Persekutuan telah menubuhkan kelas agama dan fardu ain kafa sejak tahun 1990 dan menaik taraf kelas tahfiz Al-Quran Masjid Negara 1966 kepada Darul Quran 1997. Semoga pendidikan Al-Quran terus mekar dalam negara kita bagi melahirkan generasi Al-Quran. Kepada Allah kita berserah, muafakat itu berkat. Jika ada sebaris kata boleh dijadikan pedoman kepada duli yang amat mula Tungku, pendita utama. Ampun Tungku, demikian tadi persembahan Ibrah Al-Quran yang dapat patik sampaikan. Menjunjung kasih Tungku.